إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خلق العالم وهو غني عن العالمين خلق العرش إظهارا لقدرته تعالى ولم يتخذه مكانا لذاته جل ربي وهو الواحد القهار وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله الله لا إله إلا هو عليه فليتوكل المؤمنون قال تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Maudhu' khutbah yaitu jauh dari hancur. Saudara ahli Jumaat yang dikasihi, banyak tersebut dalam Al-Quran sunnatullah subhanahu wa ta'ala allati la tabdila laha wa la tahwil, yang tidak bertukar dan tidak berubah di kalangan umat-umat. Falan tajida li sunnatillahi tabdila, maka tidak akan berubah sunnatullah. Banyak dengan menyebut hubungan antara akidah umat-umat, kemuliaan umat-umat dan kehinaan umat-umat, kaya dan papa, kukuh dan lemah, dan kekal dan binasa. Dan di antara akidah-akidah mereka dengan amalan. Qala ta'ala walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa'akhadnahum bima kanu yaksibun. Jikalau ahli kampung beriman dengan Allah dan bertakwa, nescaya kami bukakan keberkatan dari langit dan bumi. Tapi mereka mendusta, menentang, maka kami hancur mereka dengan sebab usaha tangan mereka sendiri. Firman Allah, walau annahum aqamut taurata wal injil wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Dan sekiranya mereka sungguh-sungguh menjalankan hukum Taurat, hukum Injil dan hukum Al-Quran yang diturun kepada mereka dari Tuhannya, nescaya mereka akan mendapat makanan dari atas mereka dan dapat makanan dari bawah kaki mereka. Firman Allah lagi, "Tsumma arsalna rusulana tatra kullama jaa'a ummatan rasuluha kadzabuh fa atba'na ba'dahum ba'dha wa ja'alnahum ahadits fa bu'dan liqaumin la yu'minun." Kemudian kami utus kepada umat-umat itu rasul-rasul kami berturut-turut. Tiap-tiap seorang rasul datang kepada umatnya, umat itu mendustakannya, maka kami perikutkan sebahagian mereka dengan sebahagian yang lain, dan kami jadikan mereka buah tutur manusia. Maka kebinasaanlah bagi orang-orang yang tidak beriman. Firman Allah tentang Bani Israel, wa qadayna ila Bani Israel fil kitab la tufsidunna fil ardi marrataini wa la ta'lunna 'uluwan kabira fa idza jaa'a wa'du ulahuma basna 'alaikum ibadan lana uli ba'sin syadid fajasu khilalad diyar wa kana wa'dan maf'ula. Dan telah kami tetapkan terhadap Bani Israel dalam kitab itu
Sesungguhnya kamu akan membuat kerosakan di muka bumi ini 2 kali. Dan pasti kamu akan menyombong diri dengan kesombongan yang besar. Maka apabila datang hukuman kejahatan pertama dari kedua-dua kejahatan itu, kami datang kepadamu hamba-hamba kami yang mempunyai kekuatan yang besar. Lalu mereka merajalela di kampung-kampung. Dan itulah ketetapan pasti terlaksana. Maka punah, rusak, timbul dadah-dadah, perzinaan, buruk hati sesama Islam, tak jadi baik apabila berbalah, tomok dengan dunia, jauh hidup dari agama, yang menjadi sebab-sebab yang besar di atas pengatasan orang-orang kafir seteru Islam, daripada Yahudi, Nasara, Syiah ke atas umat Islam. Walau kana al-a'da' kuffar yudammiruna al-masajid wa yukharribuna al-bilad. Jikalau seteru itu kafir, mereka meruntuh masjid-masjid Allah dan musnahkan kampung-kampung dan negara. Seperti mana firman Allah dalam hal mereka dalam kemusnahan kali kedua. Fa iza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marrah wa liyutabbiru ma 'alau tatbira. Maka apabila datang saat hukuman bagi kejahatan yang kedua, kami datangkan orang lain untuk menyuramkan muka-muka kamu, dan mereka masuk ke dalam masjid sebagaimana musuh-musuhmu memasukinya pada kali pertama, dan membinasakan sehabis-habisnya apa saja yang mereka kuasa. Artinya, mereka meruntuh apa yang mereka bina. Mereka meruntuh Al-Masjidil Aqsa. Saudara ahli jemaat, sesungguhnya nau'iyah atau bahagian-bahagian rezeki, halal dan haram, luas dan sempit, bergantung dengan amalan. Sedangkan amalan halal itu asal amalan, dan ia lebih luas dan lebih banyak. Adapun haram lebih sempit dan sedikit. Tapi oleh kerana kefasikan manusia dan kemaksiatan manusia, jadi luaslah rezeki haram, sempitlah rezeki halal. Bahkan terkadang hilang langsung rezeki halal. Firman Allah Ta'ala, was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadiratal bahr idh ya'duna fis sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim syurra'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadzalika nabluhum bima kanu yafsukun. Dan tanyakanlah kepada Bani Israel tentang negeri yang terletak di dekat laut, ketika mereka melanggar aturan pada hari Sabtu. Waktu datang kepada mereka ikan yang berada di sekitar mereka terapung-apung di permukaan air, dan hari-hari yang bukan Sabtu ikan itu tidak datang kepada mereka. Demikianlah kami mencoba mereka disebabkan mereka berlaku fasik. Diizin memburu ikan halal bagi Bani Israel 6 hari dalam seminggu. Yang haramnya 1 hari saja, yaitu hari Sabtu. Maka ikan tak timbul dalam laut seminggu walaupun seekor. Dan ikan timbul hari Sabtu sebagai ujian Allah dan percobaan dengan sebab mereka fasik buat maksiat. Moga-moga Bani Israel berfikir dan bertaubat kepada Allah supaya kembali kepada mereka rezeki yang halal yang luas itu. Banyak ayat-ayat Al-Quran ikrar kaedah sama sepanjang masa sejak adanya dunia yang fana ini. Dalam nak isbat hubungan di antara akidah manusia dan amalan-amalan mereka.
Sama ada ittiba' rasul-rasul atau menentang rasul-rasul. Dan amalan taat kepada Allah pertamanya at-tauhid dan tinggal syirik atau amalan maksiat yang keluar dari garisan syariat. Menyatakan akibat hujung jatuh krisis-krisis sama ada yang menipu kaum azab Allah atau terlepas daripada azab Allah. Dan umat Islam kita sekarang tidak terkeluar dari kaedah tersebut juga. Perkara kita, negara kita, masyarakat kita termasuk di bawah kaedah tersebut. Mustahil kita akan cari makhraj, jalan keluar muskilah-muskilah kita jauh dari kaedah-kaedah tersebut. Allah berfirman bahawa kesebaran al-fasad, kerusakan agama adalah mahlakah, adalah kebinasaan. Dan tegahan di atas kerusakan itu najah, selamat. Falau kana minal quruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjaynahum wattaba'al ladzina zalamu ma utrifu fi wa kanu mujrimin. Maka mengapa tidak ada dari umat-umat yang sebelum kamu orang yang mempunyai keutamaan yang melarang daripada mengerjakan kerosakan di muka bumi, kecuali sebahagian kecil di antara orang-orang yang telah kami selamatkan di antara mereka. Dan orang yang zalim hanya mementingkan kenikmatan yang mewah yang ada pada mereka. Dan mereka adalah orang-orang yang berdosa. Maka adakah umat dulu saki baki hak yang tidak ikut nabi-nabi mereka? Jawapannya tidak ada. Semua mati belaka. Malaikat sikit saja. Illa qalilan mimman anjayna minhum. Hanya sedikit saja yang kami selamatkan. Ini sebagai kenyataan banyak hancur. Dan Allah Ta'ala menyatakan sebab yang demikian, iaitu termasuk dalam lingkungan 3 kebinasaan. Iaitu az-zulmu, zalim, at-taraf, mewah, al-ijram, jinayah dan jahat. Firman Allah Ta'ala, wattaba'al ladzina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Mereka ikut orang yang zalim, yang diberi kemewahan. Dan mereka itu adalah penjinayah dan penjahat. Kezaliman itu buat beri jadi manusia nak jaga kemewahan dan keseranakannya. Inilah yang akan menolak kepada kemaksiatan dan kejahatan supaya dia jadi mewah. Maka ia lakukan segala jenayah untuk menambah harta-harta, kuasa dan pangkat. Maka terpaksa ia zalimkan manusia dan berlemah lembut dengan ahli syirki dan ahli kufur. Dengan an-nifaq dan az-zulm, agaknya boleh jadi mewah dan boleh lari daripada ukubat balasan jahatnya. Amalan demikian termasuk dalam lingkungan mahlakatil ummah, kebinasaan umat. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaku fiha fahaqqa 'alaihal qaul fadammarnaha tadmira. Dan jika kamu hendak membinasakan satu negeri, maka kami perintahkan kepada orang-orang yang hidup mewah di negeri itu supaya mentaati Allah, tapi mereka melakukan kederhakaan dalam negeri itu. Maka sudah tentu sepatutnya berlaku terhadapnya perkataan ketentuan kami. Kemudian kami hancurkan negeri itu tadmira, sehancur-hancurnya. Mahwan najah. Apakah keselamatan? Macam mana nak selamat? Allah Subhanahu Wa Taala nak kepada pembaiki ataupun muslihin, bukan orang soleh.
bukan orang solehin saja. Tapi sebenarnya tak boleh jadi soleh seseorang kalau dia tak jadi pembeki ataupun muslihin mengikut qadar kuasa masing-masing. Firman Allah Ta'ala, wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bizulmin wa ahluha muslihun. Dan tidak Tuhan kamu membinasakan kampung kalau ada padanya pembeki, muslih. Maksudnya, Allah tidak akan membinasa mereka kalau mereka menjadi muslihun, orang yang membeki. Yani Allah tidak membinasa melainkan orang-orang yang buat punah dan rosak saja. Oleh itu, umum islah dan ramai pembeki-pembeki adalah selamat bagi negara dan rakyat. Ini pahaman pertama dari ayat tersebut. Manakala pahaman yang kedua, tujuannya Allah tidak akan binasakan umat dengan sebab zalim beberapa pribadi-pribadi. Sedangkan ada bersama dia orang yang usaha membeki. Seperti mana firman Allah, wa ma kana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adzibahum wa antum wa hum yastaghfirun. Dan Allah tidak akan membinasakan mereka sedangkan kamu bersama mereka. Dan juga Allah tidak akan membinasakan mereka sedangkan ada bersama orang yang selalu meminta ampun. Artinya, ada satu fi'ah, satu puak al-muslihah yang duk membeki-beki dalam agama. Walaupun kejahatan itu banyak, itu adalah manik yang menegah dari kehancuran umum dan kemusnahan umat dan negara. Khalasahnya, sebab-sebab punah dan hancur, iaitu mana-mana usaha, sama ada bentuk peribadi ataupun bentuk jamaah atau kerajaan, untuk nak menghapus para pendakwah, ulama-ulama, muslihin, sama ada orang yang islah itu, ia islah diri mereka sendiri, isteri, jiran, kawan dan masyarakat sekelilingnya, dan usaha-usaha menjauhi dari kepimpinan dan keterajuan. Itu adalah sebab-sebab kehancuran ummah. Dan juga mana-mana usaha untuk menabur akidah fasidah, amalan fasid, akhlak jahat, usaha menabur benda-benda haram, meresapi ilmu-ilmu kotor dalam pelajaran di sekolah-sekolah dan di universiti adalah sebab bagi kehancuran umat juga. Ingatlah, itu adalah kejahatan natijah. Walaupun pada zahir nampaknya elok dan baik. Jauhilah kita semua dari memerangi para pendakwah, muslihin, penegak agama. Sama ada usaha itu atas nama tanzim ataupun tertib. Jauhilah dari menyepit ke atas para pembeki agama yang boleh menjaga kedudukan dan keselamatan hamba dan negara. Jauhilah dari apa rupa kezaliman hak-hak manusia, sama ada muslim dan kafir. Kerana kehebatan berada pada keadilan hak, kesederhanaan. Ini sebab menjadi kekalnya ummah. Jauhlah dari pemimpin yang nak kepada peringkat dunia di atas nama gereja-gereja nak maju, ataupun nak beri sempat dengan masa, ataupun nak beri nampak tan samai. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minadh dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Fa astaghfirullah fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal khalqa fa ahsana khalqah. Pujian bagi Allah yang menjadi makhluk sebaik-baik kejadian.
Asyhadu an la ilaha illallah, kita menyaksi bahawa tidak ada sesuatu yang disembah dengan sebenar melainkan Allah. Wa annahu la syarikalah, dan tidak disekutuai dengan mana-mana makhluk, sama ada batu, hau kayu, binatang dan manusia. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, kita bersaksi bahawa Muhammad bin Abdullah adalah hamba dan pesuruhnya sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullah wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun. Takwalah kamu pada Allah dan buatlah segala kebaikan, kamu akan selamat. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi, ketahuilah Allah menyuruh kamu buat satu-satu perkara yang telah ia mulai pada dirinya sendiri. Wasanna bi malaikatu qudsih, dan ia puji malaikat yang suci padanya. Wa qala ta'ala wa lam yazal qailan alima, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'u minhum wal mayyitin. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami, dosa-dosa orang Islam dan muslimin dan muslimah yang masih hidup dan yang telah mati. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina. Ya Allah, baikilah kami agama kami yang ia menjadi penyucian urusan kami. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, dan baikilah untuk kami dunia kami yang padanya tempat cari makan kami, kehidupan kami. Wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, dan baikilah untuk kami akhirat kami yang ia akan menjadi tempat kembali kami nanti. Waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, dan jadilah waktu hidup kami untuk menambahkan kami segala kebaikan-kebaikan. Waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr, dan jadikanlah mati adalah tempat kami berseronok dan terlepas dari segala kejahatan. Ya Karim, Ya Rahman, Ya Ghafur, Ya Mujibud Da'wat, Kaulah yang mulia, pemborah, pengampun, yang menerima segala permintaan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.